kakak bini lah, kakak belaki lah pula. Lepas tu kakak beranak. Lepas tu daripada kereta jadi besar sikit. Nah, daripada kereta kecil, biba-biba naik wajah. Nampak? Ha, lepas tu alba, alba ke alza? Alza pula. Oh. Surga malam, sorry boh, tak ada masa. Pasal tu tak masuk dalam pelang dia. Oh ni ramai ni, panggil lembu kambing. Kerja jabat tu, kerja jabat ni, kerja Petronas, kerja di set, kerja ni. Ramai, tak cara ni, surga malam tak ada bagian dia. Nah, dua bulan, tiga bulan sekali ada PTL lawa apa semua, bonu lah. Makan angin bawa anak-anak tidur kemarin helang. Tidur di jasaru gitu gini. Nah, tidur anak kijak tu. Ha ni pok-pok lembu kambing. Mu engineer, engineer lembu. Eh, doktor tu ustaz, doktor kambing. Tak ada kira siapa-siapa. Pelang kita kena ada benda akhirat. Faham? Ramai adanya pelang dunia saja. Rumah kalau nak upgrade rumah, nak besar rumah, renovate rumah, itu dia ada. Nah, orang nak buat apa di surau masjid, tak ada kena mengena begini. Ni golongan ramai, golongan bewok riang ni panggil. Faham? Tak ada hal langsung dengan perkara yang berlaku dalam masjid, dalam surau. Mu nak panggil tok guru ni, ke ustaz ni, ke kita ni, tak ada bagi dia. Faham? Lepas tu join lah ni, kelab badminton ni, kelab bola ni, kelab bola goh. Kau main tu, lala gitu. Nah, siapa ketua jadi bodoh, jadi jahil, tak reti agamanya sendiri. Oh, sedap duduk dah, naik estimai. Kono-kono berjaya tu, berjaya kepala otak mu. Mudah pergi dengar surah berjaya apa, teket dengan ke di tangan mu dah. Mudah reti akidah, tak tahu makrifat, tak tahu halal haram. Nah, jaya apa? Oh, balik kapung, raya cah, ni mari cah, Toyota Odyssey, Honda Odyssey. Oh, kelah ni, engineer, berjaya. Berjaya, dia baca Quran macam asa kat tulang. Faham tak? Berjaya apa? Lembu dia panggil. Faham? Oh, ni mana ni, doktor. Doktor kat balik, wajah. Oh. Nampak? Nenggak kan kapal? Doktor. Nampak? Ha. Kan doktor, tak betul. Tuhan beri otak, mu pandai cocok orang. Cocok mu tak? Nah, masuk obat bio agama, biar rasa nak pergi surau bala tak? Baru panggil doktor bijak. Ah, ni tak ada. Kira nak cocok orang ni. Tengah garik, tengah isa, tengah subuh, tak ada hal dia. Neh, ha, tu doktor mu. Faham? Tak ada kira siapa-siapa, dia kena gitu. Neh, lala, selalalala. Ni, kan bodoh. Kira nak senang hidup. Nak senang rumah tangga, rumah nak jadi molek. Tak ada bagian agama, tak ada bagian akhirat. Ni puak-puak ni. Lepas tu boleh simpan piti, boleh beli tanah situ, selut sini, selut. Berasa hebat. Pasal orang lain tak bijak macam dia, boleh beli tanah ni. Ha, boleh lah. Ha. Mu kat gini nak bahan tanah, mu duduk tanah tu. Ha, dah susah dah. 800 ya, persiapan. Bukan 8 juta. Ha, batu nasang, 35 riyal. Kalau hak lepel, kalau hak bulat, 45. Kanda, 300 setengah. Ha, tu surah pak bakar, setambung pun nak saing benda. Ada spoiler, side mirror ada belaka. Faham? Ha. Nah, ha, dengan garu, dengan air kapur baru, dengan apa semua habis. Nah, 100 setengah, 700 setengah. Tu modal. Nak bahan tanah lagi. Betul tak? Ha, bukan Cina apa, nak 30 ribu. Kanda nak check out. Kalau kanda bodoh, 15 ribu. Murah sangat je. Tiba-tiba tak sedar. Dengan cari yang begitu hebat, lupa perjalanan balik. Ni nak balik lah kira ni. Dia tak marah, mu nak kaya, mu nak projek, mu nak main, mu nak sokang. Tapi biar ada kau muka mari sejik. Ni duduk rumah ni, lembu-lembu bodoh lelaki, duduk rumah lelaki masa gini. Orang duduk dengan jauh surah. Faham? Dia macam natang duduk rumah. Tak ada bagi hal bagi dia. Orang nak ngajar orang apa di rumah? Dia dah kasar lah, kau anda aku kan. Ha, tak? Nak suruh reti basa sikit. Mu pandai marah kanak mu. Dah mu dia nak marah mu. Ha? Dia kata, fa inna zikra tang fa'ul mu'minin. Dengan beri peringatan, mudah-mudahan mu sedar. Apa benda cari makan? Dia benda beza mu dengan Hindu. Benda beza mu dengan Majusi. Majusi pagi cari kerja kau. Masuk jabat. Dah mu masuk jabat kau. Yahudi petang balik jabat. Mu balik jabat kau. Hindu pak lain yang tak dari. Malam hari surah tak dengan berdua'in. Tak hari. Dah mu lebih kurang pak lain yang tak dari. Dah bila nak mari sejik? Mampu ke lah? Mari sejik. Ha? Tak iman. Apa? Ayah ada. Mampu tak? Tak iman. Lepas tu kata gitu.
Dadah je mari sejik. Dadah mampu mari ke apa? Bila tak ada? Aduh, lembut kat timang. Bila mampus? Kata gitu. Biar reti bahasa, ada pula cari makan saja Tuhan beri macam-macam. Tangan boleh memegang, kaki boleh melangkah, akal boleh berfikir, mata boleh melihat.